Selamat petang murid-murid. Hari ini kita akan baca bahasa Melayu muka surat 12 sampai 14. Okey. Tema kenderaan darat. Basikal. Motosikal, beca, taksi, zip, van, bus, sekolah, ambulans. Kereta api. Okey, lagu inilah Tayar bas berpusing-pusing. Tayar bas berpusing-pusing sepanjang hari. Enjin bas bunyi vroom vroom vroom. Vroom, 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 vroom. Engine bus bunyi, vroom, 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 sepanjang hari. Muka surat 13. Tema kenderaan darat. Lori itu panjang. Kereta ini pendek. Beca bergerak perlahan. Kereta bergerak laju. Okey, lagu ini ialah Papaku pulang dari kota. My dad come back from city, from town. Okey, kota is town. So, Papaku pulang dari kota. Papaku beli kan kereta kecil warna merah. Boleh ku bawa ke sekolah? Pon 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 kereta kecil ku berbunyi. Marilah adik, mari naik. Boleh ku bawa jumpa nenek. Buka surat 14. Tema kenderaan darat. Bas umum tiada penumpang. Bas merah penuh dengan penumpang. Basikal ani baru dan cantik. Basikal razak lama dan
buruk. Terima kasih murid-murid.